Saidi Rashid. Rashid pelajar cemerlang. Masa hari konvo, ayah hadiahkan Rashid kereta Haval M4 Elite baru. Tapi Rashid tak boyo. Rashid bawa kawan-kawan pergi jalan. Hari ini Rashid ada interview. Rashid dah lambat. Rashid tak langgar lampu merah sebab Rashid tak nak mati muda. Rashid nak hidup lama dan jadi orang berguna. Sekarang Rashid dah steady. Rashid dapat girlfriend. Rashid tak ambil kesempatan sebab Rashid tahu itu anak dara orang. Rashid gentleman. Hari ini Rashid kahwin. Rashid buat majlis simple-simple je. Rashid tak buat loan semata-mata nak buat wedding yang grand gila. Rashid tahu perbuatan itu sia-sia. Ini Rashid dalam keadaan cemas. Tapi sebenarnya Rashid relax je. Rashid tak buat jalan raya macam litar lumba. Rashid tahu dia bawa 3 nyawa. Kini Rashid dah berkeluarga. Bagi Rashid, keselamatan keluarganya adalah yang paling utama. Kursi tia, tali pinggang keledar. Ha, baru boleh jalan. Rashid masih lagi memandu kereta yang sama. Rashid tak perlu tukar kereta macam orang lain. Nak tahu apa rahsianya? Pastinya penjimatan hebat sepanjang 7 tahun. Rashid bijak. Jadi macam Rashid.